الحي القيوم. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله رب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Alhamdulillah, pada pagi ini bersama-sama kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Di atas limpah kurnia Allah dapat kita bersama pada pagi ini dalam kuliah khas di bawah tajuk bagaimana kita untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Ditaja oleh grup infak Darsa 11. Kita doakan insya-Allah Allah mudahkan mereka untuk menjalani hidup sebagai hamba Dia. Amin. Dijauhkan daripada kemurkaannya. Amin. Dekatkan dengan keridhaan-Nya. Dan dimudahkan urusan dunia dan akhirat mereka. Amin. Amin. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Allah Subhanahu wa taala ialah pencipta kepada alam yang ada. Dan Allah Subhanahu wa taala dalam menciptakan makhluk Dia, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allah dalam mencipta makhluknya telah menciptakan manusia dan jin ialah untuk mengabdikan diri kepadanya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seperti mana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yang Allah firmankan di dalam Al-Quran, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tidak kami menciptakan jin dan juga manusia melainkan yang kami hendak jin dan manusia mengabdikan diri kepada kami. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Tidak Allah menciptakan jin dan juga manusia, melainkan Allah hendak kita mengabdikan diri dan juga beribadah kepadanya. Di pada ayat ini, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, maka maklumlah kita bahwasanya itulah progres untuk mendekatkan diri kepada Allah, iaitu melalui pengabdian kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa dia makna pengabdian? Pengabdian ialah ketakwaan. Pengabdian ialah takwa. Seperti mana yang Allah Subhanahu wa taala menggagaskan buat kita semua. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sallallahu. Kata Allah Subhanahu wa taala, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Dan kamu tak boleh mati melainkan kamu hanya boleh mati sebagai seorang Islam. Allah Muhammad. Kamu semua tak boleh mati melainkan mesti mati sebagai seorang Islam. Di pada ayat yang kita baca ni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, itulah yang dimaksudkan dalam hidup, ialah kita menjalani proses untuk mengikut apa yang Allah nak dan meninggalkan apa yang Allah larang, yang disebutkan dengan takwa. Jadi pengabdian diri maknanya ialah takwa. Dalam hidup mestilah kita menjalani jalan takwa. Takwa ialah imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi. Masalah Sayyidina Muhammad. Takwa ialah menjunjung tinggi titah perintah Allah dan meninggalkan segala yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Takwa ialah menjunjung tinggi titah perintah Allah dan meninggalkan segala yang dilarang oleh Allah. Maksudnya dalam minda kita dan hati kita mesti ada tersemat dan melekat sungguh-sungguh dalam hati. Dalam hidup ni, aku, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, nak hidup sebagai hamba yang bertakwa. Maknanya, yang Tuhan suruh, aku nak buat. Yang Tuhan larang, aku tak akan buat. Itulah satu progres yang mesti berlaku dalam hidup. Tetapi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mudah tak untuk buat yang Tuhan suruh dan meninggalkan yang Tuhan larang? Tak semudah seperti yang kita kata. Sebab dalam diri kita Allah buh dalam diri kita nafsu. Kalau Allah tak buh nafsu, mudahlah kita ikut yang Tuhan suruh, kita meninggalkan yang Tuhan larang. Tapi oleh kerana nafsu yang Tuhan buh dalam tiap diri kita, maka itulah yang memayah dan menyusahkan kita untuk menjalani proses takwa. Malaikat mudah. Sebab malaikat Allah tak buh nafsu. Mereka boleh sepanjang masa ikut saja perintah Tuhan. Tapi manusia tak mudah nak menjalankan perintah Tuhan. Dan tak mudah nak meninggalkan larangan dia. Jadi bila tak mudah tu makna apa? Kena mujahadah. Tak mudah tu maknanya kena bermujahadah. Apa dia makna mujahadah? Melawan hawa nafsu. Sampai bila kita nak lawan hawa nafsu? Sampai mati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sampai mati perjuangan ni
dia akan terhenti sesaat tercabut nyawa daripada dalam diri kita. Maka habislah kerja kita, habislah perjuangan kita. Tapi selagi mana Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, nyawa masih ada, sampai di hujung nyawa perjuangan diteruskan. Sebab berhubung dengan ayat wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun tu, tidak aku menciptakan jin dan manusia melainkan aku hendak jin dan manusia mengabdikan diri kepadaku, beribadah padaku. Lepas tu Allah kata dalam ayat yang lain, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sahabat Muhammad, abdikan diri kamu kepada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Beribadahlah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala hatta ya'tiyakal yaqin, sampai datang yakin. Maka kamu kena mengabdikan diri kepada Allah sampai yakin. Apa dia makna yakin? Yakin maknanya mati. Makna kamu mesti mengabdikan diri kamu kepada Allah Subhanahu wa taala, masalah Sayyidina Muhammad, sampai masa mati. Jadi oleh kerana Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, melawan hawa nafsu ialah perjuangan. Perjuangan berarti Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kita ada kalah dan kita ada menang. Ada hari kita boleh ikut perintah Tuhan, ada hari kita tergelincir daripada perintah dia. Ada hari kita boleh ikut tutup pintu belakang. Ada hari Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kita boleh tinggalkan larangan Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Ada hari Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, sebaliknya. Sesaat kita boleh ikut perintah Allah, maka kita dapat pahala. Pada saat sebaliknya, maka kita berdosa. Jadi perkara ni dia silih berganti. Hari ini menang, hari ini kalah. Saat ini menang, saat ini kalah. Soalan Sayyidina Muhammad. Proses tu proses biasa. Sebab lawan ni dia mesti ada menang kalah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tapi dengan sebab kalah itulah Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kita membina jati diri sebagai seorang hamba. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Saat kita kalah melawan hawa nafsu kita, di mana terbina jati diri kita, iaitu pada sesal diri terhadap pelanggaran hukum. Menyesal itu ialah titik yang penting pada saat kita tersalah dan tersauk di dalam kejahatan. Sallallahu alaihi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Sebab dalam sunnatullah, orang yang kalah akan rasa sedih. Betul tak? Lawan bola kalah, semua sedih. Lawan apa pun kalah, semua sedih. Dalam lawan hawa nafsu, tiba-tiba seorang tu kalah, dia tak sedih. Pelik. Macam mana hang kalah, hang tak sedih? Jadi orang yang kalah dan sedih, orang yang berdosa dan sedih, ialah seorang yang sebenar-benarnya orang yang hidup bertakwa. Maka sebab itu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, sallallahu Muhammad, al-mu'min sarrathu hasanatuhu wa sa'athu sayyi'atuhu. Orang beriman, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ialah orang yang seronok sesaat dia melakukan kebaikan. Wa sa'athu sayyi'atuhu,
dan menderita sesaat melakukan kejahatan. Pasal apa seronok buat baik? Sebab menang. Pasal apa sedih buat jahat? Sebab kalah. Itu sunnah orang beriman. Tapi kalau kita tak ada sensitivity tu, berarti kita ada masalah. Kita bukan seorang beriman yang sebenarnya. Boleh buat baik tak berasa satu nikmat. Buat jahat tak berasa satu dosa. Jadi beginilah progres untuk mendekatkan diri pada Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Teruk tak? Teruk. Nak buat baik teruk. Nak tinggalkan dosa teruk. Tapi apa bekalan kita? Bekalan kita ialah sabar. Wasta'inu bis sabri was salah. Mintalah pertolongan dengan sembahyang dan sabar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dalam menjalani proses nak mendekatkan diri pada Allah ni, tak boleh tinggal sembahyang. Sembahyang ialah tiang kepada agama. Sembahyang ialah tiang kepada agama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sembahyang ialah satu bentuk proses kita mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang kedua, sabar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang kedua, sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Bila Allah kata wasta'inu bis sabri was salah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, mintalah pertolongan dengan sembahyang dan sabar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Yang pertama, minta tolong dengan sembahyang. Yang kedua, minta tolong dengan sabar. Sabar ni sebenarnya kita pun tak boleh buat sabar kalau Tuhan tak bagi sabar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab sabar ni Allah bagi. Wa ma sabruka illa billah. Tidak ada sabar engkau melainkan dengan pertolongan Allah. Allah bagi sabar boleh. Sebab tu sabar ada 3. Yang pertama, sabar melakukan taat. Yang kedua, sabar meninggalkan maksiat. Sayyidina Muhammad. Yang ketiga, sabar diuji oleh Tuhan. Sabar melakukan taat. Tuhan suruh sembahyang. Tuhan suruh tutup aurat. Tuhan suruh puasa dan sebagainya. Kena sabar patuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kena sabar patuh. Pasal apa kena sabar patuh? Sebab Sayyidina Muhammad berat nak buat. Berat nak buat tu sebab nafsu dalam diri kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Oleh kerana beratnya nak buat taat, nak melakukan taat Masalah Sayyidina Muhammad, jadi sabar buat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sabar buat. Contoh orang perempuan. Orang perempuan ni dia kena tutup aurat. Sedangkan panas tak? Tutup aurat panas. Pada saat matahari terik membakar, bolehkah buka tudung? Tak boleh. Sabar juga taat Tuhan. Sabar juga taat pada Tuhan. Begitulah dalam semua perintah yang lain pun. Sabar melakukan. Sabar patuh melakukan. Yang kedua, masalah Sayyidina Muhammad, sabar dalam meninggalkan maksiat. Tuhan tak lagi buat ni.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tuhan tak bagi buat ni. Kalau ikut nafsu nak buat sebab suka. Tapi sabar meninggalkan. Sabar jangan buat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dan yang ketiga, sabar diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa sallallahu alaihi Muhammad. Okay, dalam semua ni ada kredit dia. Ada pahala dia. Semakin berat perintah, semakin besar pahala. Semakin besar ujian meninggalkan, semakin besar pahala. Semakin besar ujian, semakin tinggi pahala. Sebab itu Nabi sebut, inna 'izamal jaza ma'a 'izamil bala. Balasan besar ikut ujian besar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka subhanallah, maka tentulah kita akan rasa letih dan teruk dalam nak jadi hamba Allah. Sebab tu guru saya pesan, sabarlah jadi hamba Allah. Itu trademark dia. Sabarlah jadi hamba Allah. Kita nak sabar ni sampai mati ya. Sampai mati esok habis. Selesai. Perintah Tuhan ni di dunia aja. Lepas pada kehidupan di dunia, jadi semua yang diperintah tamat. Sebab itu wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Sembahlah Tuhan sampai kamu mati. Lepas mati tak ada apa dah. Cuma kehidupan ini ialah liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tuhan suruh hak ni, dia larang hak ni, sebab dia nak tengok siapa di kalangan kamu amal yang paling baik. Maknanya perintah dia ialah ujian, larangan dia ialah ujian. Hak dia suruh ialah satu ujian, yang dia larang ialah satu ujian. Berarti kita nak lulus ataupun tidak. Dan Allah Subhanahu wa taala bila mana dia suruh, dia tak suruh saja, dia bantu. Contoh macam mak kita suruh angkat satu barang, kita budak lagi, mak kata abang angkat barang tu Ustaz. Bila kita budak pergi angkat barang tu tak naik, mak tolong tak? Mak pergi tolong, tu angkat. Begitulah Allah Subhanahu wa taala bila dia suruh, dia tak suruh saja, dia bantu. Dia bantu melalui apa? Dia bantu melalui taufik. Allah yang bagi taufik. Bahkan dia yang cetuskan hidayah dalam hati kita. Hidayah ialah cetusan nak buat baik. Allah Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Taufik bila mana Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad dah boleh buat baik tu, yang kita nak buat tu. Siapa yang bagi tu? Allah. Sebab itu Allah sebut, wa ma taufiqi illa billah. Seorang Nabi sebut, wa ma taufiqi, tidak ada taufikku melainkan dengan pertolongan Allah. Allah juga bagi. Maka sebab itu seorang yang beriman bila mana boleh buat baik, dia seronok sebab Allah mengurniakan nikmat berbuat baik pada dia. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, itulah progres yang kita mesti lalui dalam hidup ni, iaitu nak jadi hamba dia. Bila teruk nak mendekatkan diri pada dia, kita pasti akan dapat dia. Betul Allah sebut, fa innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kamu berpenat lelah untuk mendapatkan Allah. Famulaqi, kamu pasti akan dapat Allah. Kamu berpenat lelah, berarti dengan kesusahan, kepayahan untuk menjadi hamba Allah, itulah akan mendapatkan kita,
akan mendapatkan kita akan Allah. Kalau kita tak berpenat lelah, kita tak bersungguh-sungguh, sallallahu alaihi Muhammad, kita tak pulun, kita tak bermujahadah, alal aghlab, kita tak akan dapat Allah. Sallallahu alaihi Muhammad. Sebab Allah bagi pada orang yang bersungguh-sungguh. Sebab kasihan belas Allah. Sebab kasihan belas Tuhan. Sebab Tuhan tu Ar-Rahman, sebab dia Ar-Rahim. Dia yang bagi kita kenal dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia yang bagi kita ingat kat dia. Jadi subhanallah, sallallahu alaihi Muhammad, bila mana seorang hamba ni, sallallahu alaihi Muhammad, walaupun dia sakit, walaupun dia uzur, tetap patuh kat Tuhan. Kalau kita lah, sallallahu alaihi Muhammad, kalau kita lah contohnya, kawan nak tolong kita pun tak larat, tapi nak tolong juga, apa timbul hati kita? Kesian tak? Kesian. Sallallahu alaihi Muhammad. Hamba ni walaupun tak larat tapi tetap sembahyang juga. Maka dari situlah timbul rahmat, timbul kasih belah Allah pada hamba. Saya tengok orang tua saya dulu, walaupun hidupnya, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ayah saya dulu waktu sakit ni tak tinggal tasbih. Tangan kanan dia tak boleh gerak dah, dia stroke. Belah kiri ni tasbih ni tak tinggal. Dia zikir Imam Ghazali tu, hari Ahad baca apa, Isnin baca apa, Selasa baca apa, tasbih. Sallallahu alaihi Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina. Jatuh tasbih, faham kata? Tidur. Tapi selagi jaga, tak berhenti. Patuh kat Tuhan. Kalau macam tu lah punya cara. Kalau kita lah, kalau orang macam tu rupa, timbul rasa kesian. Hamba aku ni, sallallahu alaihi Muhammad, tak larat pun buat. Sugi. Dia kalau kami mandi dengan dia, mandi, selesai mandi, sallallahu alaihi Muhammad, nak ambil wuduk tu, dia sugi dulu. Lepas tu dicelah dinding simen tu ada sugi. Ditunjuk nak sugi. Kita sihat pun tak sugi, orang sakit pun sugi. Allahumma salli tu patuh. Allah Syekh Muhammad. Bahkan waktu stroke tu, dia nak bangkit tahajud. Nak bangkit tahajud. Bangkit awal. Nak bangkit tahajud. Tu stroke tu bangkit tahajud. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita stroke tak bangkit lah kan. Bangkit wajib tak? Tak. Dan dia kalau masuk waktu nak bayang terus. Dia marah sangat kalau masuk waktu, lengah-lengah kan ambil wuduk kat dia. Jadi, jadikan tu pedoman. Sallallahu alaihi Muhammad. Jadi kalaulah dalam hidup ni taat pada Tuhan, mati pun akan taat pada Tuhan juga. Dalam hidup ni, prihatin. Yang Tuhan suruh apa, yang Tuhan larang apa, sakit pun akan taat kat Tuhan juga. Ya subhanallah, sallallahu alaihi Muhammad. Maka Allah sebut, walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Dan orang-orang yang bermujahadah untuk mendapatkan kami, orang yang bersungguh-sungguh untuk mendapatkan kami, lanahdiyannahum subulana, sallallahu alaihi Muhammad, pastilah kami akan tunjukkan kepadanya jalan-jalan untuk mendapatkan kami. Bila mana kita tak bermujahadah, jalan tertutup. Sallallahu alaihi Muhammad. Tak tahu macam mana nak mendekatkan diri pada Allah. Tapi bila mana kita bermujahadah, Allah akan bukakan pada kita jalan-jalan untuk mendapatkan dia.
Rupa-rupanya tahu tak sebanyak mana jalan-jalan untuk mendapatkan dia? Sebilang-bilang nafas kita punya banyak. Maknanya Musallallahu alaihi wasallam, Tuhan buka jalan untuk melakukan taat, tapi mesti mujahadah. Dia tak ada jalan kedua. Jalan hanya satu saja, bermujahadah. Musallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi kalau kita bermujahadah, kata Allah, lanahdiyannahum subulana, pasti kami akan tunjukkan jalan kepada dia, jalan-jalan untuk mendapatkan dia. Sebab itu kata ulama, jalan-jalan untuk mendapatkan Allah itu sebilang-bilang nafas kita. Masya Allah, Rasulullah SAW Muhammad. Jadi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila kita dah duduk di makam, lanahdiyannahum subulana, tentulah terletak kebahagiaan kita di dunia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tentulah terletak kebahagiaan kita hidup atas muka dunia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya subhanallah, bila sampai tentu, dia bukan benda cerita dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bercerita tak akan dipaham lagi. Sebab makam itulah makam rasa. Sallallahu alaihi Muhammad. Makam itu ialah makam rasa. Maka berjuanglah untuk mendapat rasa dalam diri kita. Sallallahu alaihi Muhammad. Macam mana bila kata Allahu Akbar, besar Tuhan tak mana? Sebelum pergi makam tu tak faham Akbar Allah. Sallallahu alaihi Muhammad. Bila pergi makam lanahdiyannahum subulana, baru faham akbar Allah tu macam mana. Sampai ke peringkat orang-orang yang rasa tu, Sallallahu alaihi Muhammad, mereka tak sanggup tidur dalam bilik yang ada Quran. Dia bukan benda reka, tapi benda rasa. Siapa tak boleh tidur dalam bilik yang ada Quran? Sebab bila dia kalih kot ni, Quran duduk belakang dia. Faham tak? Bila dia tidur kot ni, dia kalih kot ni, dia bagi punggung pada Quran. Kalau Quran duduk belah sini, dia bagi punggung pada Quran pula belah sini. Kalau gitu Quran di mana? Di atas. Quran tak tani, Quran tak tani. Sebab rasa akbarnya kalamullah. Begitu juga tak sanggup menghunjurkan kaki ke arah kiblat. Ini semua rasa. Sebab kiblat ialah Baitullah. Sebab itu kalau kita boleh lalui hidup ini, bagaimana perasaan murid pada guru, pun kita faham macam mana nak jadi, macam mana sepatutnya hamba dengan Tuhan. Contoh Imam Malik. Imam Malik tak pernah menghunjurkan kaki ke arah rumah gurunya. Kalau rumah guru pun tak pernah hunjuk kaki, lagi-lagilah kiblat. Sallallahu alaihi Muhammad. Bagaimana dia Imam Syafi'i mentazimkan gurunya Imam Malik? Sallallahu alaihi Imam Syafi'i sesaat belajar nak buka helaian kitab tu, sallallahu alaihi dia pastikan dia buka tu tak bunyi. Cuba tuan buka. Buka helaian tu. Tu bunyi tu. Tu riuh bunyi tu. Imam Syafi'i buka tak bunyi. Cuba belajar buka tak bunyi. Pasal apa? Takut dia dirasa oleh Imam Malik bahawa dia tak menghormati Imam Malik. Sallallahu alaihi Muhammad. Itu dipanggil ta'zim. Faham? Menta'zimkan guru. Orang yang lah hidup tahu menta'zim guru, tahulah lah hidup menta'zimkan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ada satu orang, waktu saya belajar dulu, kami ada seorang guru namanya Ustaz Ni'mat.
Waktu belajar dulu di sekolah agama, sekolah Arab, dia tak Mahmud, Sa'adah Sinamat. Pelajar ni pakai songkok pergi sekolah. Dan dikira salah pelajar ni kalau buang songkok. Bismillah. Kalau dia lalu, ada pelajar tak pakai songkok, dia masuk, kena menampak. Pelajar ni sangat berhati-hati. Jaga jangan buang kepiah walaupun dalam kelas. Ustaz lalu kena. Satu hari, Ustaz Ni'mat ni, dia telefon rumah satu orang, satu kawan dia. Kawan dia ni, Masalah Sinamah, anak dia mengaji, Mahmud juga. Telefon tu Masalah Sinamah, kawan dia tak angkat, anak kawan dia angkat. Pelajar Mahmud. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ni siapa ni? Ni Ustaz Ni'mat ni. Ustaz nanti Ustaz. Pergi ambil kepiah dulu. Apa yang mendorong macam tu? Tak tahu. Padahal dalam telefon. Nanti Ustaz lah. Betul sungguh tu. Sebab tu ahli syurga ni dia bullah. Tak ada bullah. Bullah ni betul. Dia betul. Dia betul dengan Tuhan. Itulah kredit yang duduk dalam hati kita, yang menjadikan Tuhan pandang kita. Sebab itu Masalah Sayyidina Muhammad, Nabi sebut, Inna Allah la yanzuru ila qulubikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah tak tengok pada rupa parah kamu, penampilan kamu, ibawa kamu, rupa parah kamu, amalan kamu, tapi dia tengok ialah hati kamu. Kamu dengan dia, kamu rasa macam mana? Itu yang Tuhan tengok. Jadi semua ni dia akan main melalui apa? Ibadah dan pengabdian diri. Melalui ibadah dan pengabdian diri, maka timbullah segala-gala dalam hati kita yang menyebabkan di situlah Allah memandang kita semua. Jadi progres ini takkan berhenti sampai mati. Bagaimana kita nak mendekatkan diri pada Allah? Jadi progresnya ialah progres yang tak pernah terhenti, akan terus berjalan sampai kita mati. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Jadi kita doakan insya-Allah, menajah kita Allah rahmati mereka semua. Amin. Dekatkan diri mereka dengan dia. Amin. Menjauhkan kita semua daripada neraka. Amin. Dan kemurkaannya. Amin. Amin. Ya rabbal alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa qina adzabannar wa qina adzaban. Wa sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik.